Okay guys, so today we're going to learn on Microsoft Office, Microsoft Excel, lesson number 2, which is formulas, functions and formatting. Okay, so untuk hari ni kita akan apply formula, function juga format untuk kita punya Microsoft Excel document. Okay, the objective, if you want to enter formulas using the keyboard and point mode, okay. Actually, when we want to enter formulas, we can use two type. Okay, by using keyboard or by using point mode. And then we want to apply the average, max and min functions. And then we want to verify a formula using range finder. And then apply team and then apply conditional formatting to cells. Okay, untuk cells tu kita boleh letakkan conditional format. Conditional format, okay. And then change column width and row height. And then check the spelling. Set margin, headers and footers, preview and print version of worksheet, and then rename the worksheet. Okay, so this is the plan ahead what we need to plan before we can create our worksheet. Okay, now starting Excel, I want you to open your Excel. Okay, open your Excel. Okay, this is my Microsoft Excel. Click Excel and then you click blank workbook. Okay, we want to create our workbook from blank, okay, from nothing. Oh, sorry, tak nampak, sorry. Okay, sorry, enter your screen. Alright, okay, so this is our open your book, Excel lah. And then you click blank workbook. So ni adalah the blank workbook lah. Kita akan start from zero. Okay dah, dah buka. Okay, next. Okay, we start. Kita start. Okay, now in cell A1. First, we want to entering the worksheet title and subtitle. Okay, untuk setiap worksheet kita mesti ada title dan juga ataupun subtitle lah. Tapi title kena ada lah. Okay, so select cell A1. Okay, ni A1. Select cell ni. And then you masukkan Silver Dollar Stock Club. Silver Dollar Stock Club. Okay. Itu untuk A1 kita masukkan title. And then di A2 kita nak masukkan subtitle. So kamu type Portfolio Summary. Okay, so it's like this. So untuk A1 kita Okay, sorry. Okay. So A1 kita ada title Silver Dollar Stock Club. A2 kita masukkan subtitle and we put it as Portfolio Summary. Okay, next. So kita dah masukkan title. Now kita nak masukkan pula column title. Okay, kita akan buat table. Kan macam itu juga macam dulu kita buat. Kita ada table. So untuk table ni kita ada column title. Now kita letakkan cursor kita di A3. A3. And then you type stock. S-T-O-C-K. And then go to B3 pula. Type symbol. S-Y-M-B-O-L. Symbol. And then C3 pula type date. D-A-T-E. Date. Okay, tapi we're not finished yet. Type date and then press A-L-T enter. And then type acquired. And then press right arrow key. Okay, untuk date ni, di bawah date ni kita nak letakkan satu lagi text, iaitu acquired. Okay. Acquired means dalam satu cell ni kita ada dua barisan ayat, dua barisan perkataan. Okay, saya tunjuk contoh. Date, kamu type date
And then macam mana kita nak enter, kamu kena press ALT, lepas tu hold, press ALT, hold and then tekan enter. Nampak cursor dia akan turun bawah, kamu masuk text. UUIREB. Yang baru right arrow, nampak tak? Dalam satu cell ni, dia ada dua barisan perkataan. Atas date, bawah required, nampak tak? Ha, ni ada satu je. Untuk C3 ni, okay, date di atas. And then kamu press ALT, hold and then press enter. So dia akan ke bawah. And then kamu masukkan tab. Text acquired. Okay, boleh buat lah yang tu. Boleh lah. Ha? Ada yang tak boleh? Tengah mencuba ke apa? Okay, cuba buat. Kalau tak boleh, beritahu. Ya. Nak apa? Dia jadi keras. Cuba, boleh tak kamu hold ALT lepas tu tekan enter. Ah, tulis date dulu. Saya ulang sekali. Okey, ni di sini saya masukkan date DATE. Nampak cursor dia. Cursor dia lah kan. Okey, kamu tekan ALT tapi hold, jangan lepas, lepas tu enter. Nampak dia punya cursor turun bawah. Lepas tu masuk ACQUIRED. Jadi ya, dua line of text inside one cell. Ha, boleh. Okay, make sure dalam satu cell, okay. Ada yang tak boleh lagi? Ada yang tak boleh? Macam mana Syamil? Boleh? Boleh lah? Ha? Yang lain okey lah? Boleh lah? Ha? Okay. Alright. So kalau boleh kita proceed. Symbol B3, C3, take quiet. Okay. D3, share. D3, share. And then E3, initial. Dia nak kita ALT enter. ALT enter. Price, P-R-I-C-E. Price, ALT enter lagi. Per share. Okay, so untuk E3 ni dia ada tiga baris. Okay, untuk E3 dia ada tiga. Sama macam tadi juga, kamu tekan ALT enter, type initial, ALT enter price, ALT enter per share. So dia akan jadi tiga baris lah dalam satu cell. And then F3 pula. F3 initial. ALT enter. Pause. Okay. G current. ALT enter price. ALT enter per share. Okay, buat. H pula, H ni current. ALP enter juga. ALP enter. VALUE, value.
I3, gain or loss. Okay. And finally, last percent, and the enter gain or loss. Okay, so this is our column title. Okay, kamu pilih dulu. Saya isi apa kita. Ada siapa lagi yang tak boleh buat ALT enter tu? Okey, siap dah lagi. Siap lah. Alright. So, bila siap kita proceed. So, ini adalah column title. Next, we want to input portfolio summary data. Summary data bahagian ni. Okay, bahagian ni. Bahagian A ni. So, we start from... Okay, tak apa. Kita tengok semua ni. Okay, ni ada semua. Semua data yang kita perlu masuk. So, saya nak kamu masukkan semua data ni. Okay. Cuma tengok. Ada kolom yang kosong tau. Yang kosong jangan masuk. Jangan tersalah masuk kolom. Okay. Now, I want you to copy all this into your workbook.
Okay, tak apa, kamu letak home DEP saja. Home DEP. Alright, so I already finish entering the data. Okay, after you finish, please inform. Okay, dah siap beritahu. Okay, macam mana? Siap lagi. Okay.
Boleh? Semua orang boleh tu. Ya. Apa dia? Home. Oh ni, DEP. Kamu tak DEP lah. Tak apa, home DEP. Okay. Alright.
Okey, macam mana? Boleh? Boleh, kita pergi pelan-pelan. Okey. Okey, so kita biar pelan-pelan. Air yang mana tak siap ni, kamu cuba kecap sikit. Alright, so kita dah masukkan semua data ni. Okay, next, what we need to do is okay, kita nak masukkan row title pula. Okay, tadi ni kolom title. Sekarang kita nak masuk row title sikit di sini. Okay, so apa kita nak masuk adalah totals, average dengan highest and lowest. Okay, start from A13. Totals. Yang bawah dia average, bawah dia highest, bawah dia lowest. Okay. Kita masukkan situ tambahan lagi untuk row title, totals, average, highest and lowest. Okay, after you finish entering this row title, save your work. Okay, save dulu and then save your work as this name. Okay, nama ni, file name ni, save macam ni, nama ni, Silver Dollar Stock Club Portfolio Summary, and then save dalam lab folder lab 134 yang kita buat sebelum ni. Save as, so lab 134 yang kamu buat sebelum ni. Okay, okay, save nama yang tadi. Boleh, dah save. Saya siap save bagi tahu. Lepas apa? A16. Yes. Lepas lowest tu save terus. Kamu save sebagai nama ni, Silver Dollar Stock Club Portfolio Summary. And then save dalam folder 134 yang kita buat sebelum ni. Kamu save Word and then kamu save Excel yang sebelum ni. Okay, so after you have saved your document, next. Okay, kita dah masukkan okay, title sini, summary, and then row title, and then adalah data-data asas dokumen tersebut. Okay, next kita nak perform lah. Untuk yang kosong-kosong ni adalah part yang kita kena masukkan formula untuk calculate the result. Okay, initial cost, current value, gain or loss, percent gain or loss, total, average, highest, lowest. Okay, semua ni adalah part yang mana kita kena masukkan formula ataupun functions untuk generate dia punya value lah, result. Okay, so now first you want to enter a formula using the keyboard. Okay, salah satu cara kita boleh masukkan formula adalah dengan menggunakan keyboard. Okay, so now I want you to select F4 sini. Okay, F4 bawah initial cost ni. Okay, untuk menggunakan formula menggunakan keyboard, kamu kena type. Okay, bila guna keyboard ni maksudnya kita type lah. Okay, untuk menggunakan formula first sekali kamu kena type equal. Okay, untuk start menggunakan formula kamu kena guna start dengan equal ni, sama dengan, lambang sama dengan ni, and then D4 multiply E4. Type D4. Nampak, bila kamu type D4, kamu type equal D4, nampak? Because cell D4 ni dia akan highlight dengan color biru. Nampak? Multiply. Tak, lambang multiply E4. E4. Nampak? E4 pula dia highlight color merah ni. Kan, bila kita type E4.
So bila kamu tap macam ni, Excel ni akan tunjuklah cell mana yang terlibat dalam formula yang kamu tap tu. Okay, kalau bila dah habis kamu enter. So dia akan auto generate dah result from D4 multiply E4. So sini dia akan display result. Okay, bila dapat. Boleh, eh? Okay, so tu adalah salah satu cara untuk masukkan formula menggunakan keyboard. Next, go to H4 pula. H4. Now, next we want to enter formula using point mode. Tadi kita enter, kita tap D4, E4. Okay. Sekarang kita nak guna using point mode. Okay, select H4. H4 sini kita nak calculate current value. Okay, still bila kita nak guna formula, kita still kena type equal sign ni. Equal. And then macam tadi kita guna keyboard, kita type kan D4. Ni kita tak payah type, kita just click D4. Okay, saya ulang lagi. Kita nak guna point mode, so equal sini. And then kita go to D4, click lah. Nampak bila kamu click sini, sini dia akan auto naik D4. Okay, akan auto naik D4. And then multiply with cell G4. Letak multiply G4 ni, G4 sini. Click G4. Dia akan auto naik di sini. And then enter. So di sini dia akan calculate lah. So di sini kita boleh menggunakan formula dengan tab di keyboard. Kita tap specific D4 ataupun kita just guna mouse and then point to the cell yang kita nak pilih tu untuk perform the calculation dia. Boleh faham? Okay, alright. So ada dua cara lah. So depend lah kamu nak guna cara mana. Saya just tunjuk, okay. Syamil, okay Syamil? Okay, Aliyah, okay Aliyah? Alih, okay. Alright. Okay, so next, yeah. Boleh. Siap daripada mana? F. Yang ni. Mana ni? Calculate cost ni. Okay, ini je cost ni. Okay, saya ulang kali lagi ya. Kita boleh masukkan formula menggunakan dua cara. Satu, keyboard. Keyboard maksudnya kita tap. So macam mana kita tap? Untuk formula, kamu kena start dengan letak equal sign. Sama dengan, lambang sama dengan kan. Lambang sama dengan ni maksudnya kita akan masukkan formula. Formula dia untuk F ni kita nak calculate D4. Bila kamu take D4 dia akan point ke sini. Okay, then multiply kali E. Kamu tap E4. Nampak? Bila tap E4, dia naik sini pula. Dia akan auto naik. So, kamu enter. Bila enter, dia akan calculate lah. T4 multiply E4. Okay, untuk current value pula, kita nak menggunakan point mode. Point mode dia sama juga macam tadi. Still guna equal sign. Equal. Cumanya kali ni kamu pilih. Kamu just pilih cell mana. Click D4. Okay, kamu klik D4, sini dia akan naik. Dia tulis D4. And then multiply dengan G4. G4 ni. Okay, so bila naik, klik G4, sini pun dia akan naik G4 lah. And then kamu enter. So, dia akan display lah result. Okay, boleh? Rauha, boleh Rauha. Untuk yang kolom mana? Row F ke H? Kalau F
H4, okay. H4 kali G4. Multiply G4. Formula dah. Lepas tu kamu enter. Boleh. Macam mana? Kamu buat macam mana? H4, H4 lah. Dekat H4. Roha, kamu cuba share tak? Kamu punya Excel, cuba share screen tak? Boleh tak Roha share set kamu punya screen? Kat phone. Okey, tak apa set. Kalau macam tu, kamu tanya formula dekat H4. F4 ni. F4 formula dia adalah equal D4 multiply E4. Nampak tak? Nampak ni dekat ni. Kamu tag di sini lah. Dan dia formulanya adalah equal D4 multiply E4. Dekat 8 tu, kamu kamu shift 8. Ada tak 8? Atas tu ada tak lambang, lambang macam bintang, asterisk? 8, nombor 8. Nombor 8 atas dia ada kan lambang asteris. Kamu tekan shift, tekan 8. Naik tak? Ha. Tak ada. Kamu punya angka 8 ada tak dekat keyboard? Keyboard ada tak? Keyboard 8. Nombor 8. Nombor 8 dekat keyboard. Atas dia ada tak lambang macam bintang? Ada lambang bintang tak? Lambang bintang. So kamu tekan hold shift tekan 8. No, equal dulu baru D4. Nampak ni? Ni. Saya tunjuk sekali ya. Okey ni Roha, tengok ni. Okey ni nampak ni dekat F kan. Mula-mula kamu equal. Equal, kemudian kamu tag D4. Okey, bila tag D4 dah connect sini. Multiply, nampak lambang multiply ni. Multiply ni kamu tekan klik shift 8. Okay, shift 8. So dia akan naik bintang ni. Bintang ni simbol untuk multiply lah, untuk darab. And then type lah E4. So nampak dia select dua ni. Bila habis kamu enter. So dekat auto calculate lah. Boleh dapat Roha. Boleh. Dapat lah. D4 multiply E4. Enter. Dia auto calculate tak? Okay. So untuk H pun sama. H D4 multiply G4 lah. Untuk H
H ni G, D4 multiply G4. Tapi awal-awal kamu kena buat equal sign, sama dengan D4 multiply G4. Okay, dah boleh. No. D4 multiply G4. D4 multiply G4. Okay, yang lain mana yang dah boleh buat tu, kamu proceed lah. Kamu refer slide tu, kamu proceed. Okay. Boleh, Roha. Saya siap beritahu. Boleh. Alright. Okay. So, kita proceed. Okay. No problem. So, kita proceed. Kita dah buat untuk H. Next, kita nak entering formula using point mode. Sama macam tadi juga guna point mode. Kita select cell. So, now click cell I4. I4. Okay, untuk gain or loss ni. Okay, untuk gain or loss ni I4. And then, type equal sign. Okay, macam biasa untuk start formula, kamu guna menggunakan equal sign. And then, click cell H4. H4, klik. So, dah kena H4. And then, minus. Minus, tolak. Nama tolak. And then, klik F4. F4 here. Okay, then you click enter. Saya akan display result gain loss. Okay. Gain loss ni, dia nak tengok adakah kita dapat company tu dapat gain keuntungan ataupun loss kerugian. Kalau value dia positif, untung. Kalau value dia negatif, loss lah, rugi lah. Okay. So macam ni positif, so dia dapat gain lah, untung lah. Okay. Okay, so ini term, ini multiply, ni kita guna apa? Minus. Next. Kita nak calculate untuk percent pula. Percent ni hujung ni. Last kali. Percent. Gain loss. So how? Macam biasa. Untuk formula, gunakan equal sign. And then click I4. I4. And then forward slash ataupun lambang divide ni. Lambang bahagi ni. Bahagi. F4. And enter. So di sini kita akan dapatlah persen keuntungan ataupun kerugian, persen gain or loss di sini. Okey, sampai sini ada yang tak dapat buat? Ada yang tak dapat buat tak? Ada yang tak jumpa macam mana nak buat sampai ke sini? Kita dah buat calculation atau kita dah masukkan formula untuk F untuk calculate initial cost. And then kita masukkan formula untuk calculate current value. Kemudian kita masuk formula untuk calculate gain or loss. And lastly, kita masukkan formula untuk calculate percent gain or loss. Okay, ada yang tak dapat? Percent, alright, okay. Percent ni kamu tengok ni, yang saya buat sini, ni formula bawah ni. Kan bila kamu klik dekat yang kamu masuk formula, dekat cell ni nampak result. Tapi di formula bawah akan nampak formula dah. Okay. So untuk percent loss, gain loss ni kamu masuk equal I4 divide by F4. I4 kamu masuk lambang bahagi forward slash tu F4. Dapat? I4 divide by F4. So kita akan dapat percent gain loss. Okay.
So setiap formula yang kamu guna tu, kalau nak tengok balik, kamu klik dekat tempat kamu letak formula tu, and then dekat formula bar ni, ni panjang ni formula bar ni, sini dia ada tunjuk formula bar kamu dah masukkan. Ini nak formula bar kamu dah masukkan. Kamu dah masuk formula bar, and then this one kamu klik. Okay, boleh sampai sini. Rohah boleh tak? Boleh. Yang lain okey ya? Okay, so kalau semua okey, kita proceed. So basically kita dah masukkan semua calculation untuk column title ni. Okay, next. Copying formulas using the fill handle. Okay, next kita nak copy pula. Kan macam kita buat exercise sebelum ni, bila kita dah masukkan formula ke satu cell tu, kita boleh copy formula tu tanpa perlu kita tag. Tak perlu tag, kita boleh copy. Tapi kena make sure, untuk copy formula, make sure kamu guna cursor yang betul, mouse yang betul. Okay. Now select F4. Select F4 ni, kita nak copy formula ni. And then drag the fill handle down through cell F2 and continue to hold the mouse button to select the destination. Okay, untuk copy formula, kamu kena cursor ni bagi jadi plus sign yang hitam ni. Nampak? Kan? Kamu kena letak cursor di bawah kanan box cell tu. Cell ni bawah kanan. And then cursor plus tu dia akan jadi hitam. Jangan ambil cursor plus yang block ni. Ni block putih kan. Ha, kalau ni dia tak akan copy, dia just select. Kalau plus sign hitam ni dia akan copy formula. And then kamu drag lah. Drag bawah sampai ke row 12. So dia akan auto calculate lah untuk setiap row tu. And then kamu boleh check adakah formula tu betul. Okay, ni F, ni row 4 kan. D4 multiply E4. Check row 5 pula. D5 multiply E5. Nampak ni? Betul lah. 6, D6 multiply E6. And so on lah. Last sekali tengok. D12 multiply E12. Okay, itu adalah salah satu cara untuk kita copy formula from one cell to another cell. Boleh buat? Ada yang tak boleh? Boleh ya? Right, so kita dah copy formula untuk ni. And then kita juga boleh copy formula from a range of formula. For example, H4 to J4. Ni, H4. Kan, ini formula lain. Ini formula lain. Ini formula lain. Kita boleh buat serentak juga untuk copy. So, kamu select. Nampak tak? Bila cursor ni, dia lambang plus sign yang block putih ni kan. Kamu move, dia select. Okay, dia tak copy formula. Okay, kena faham lah perbezaan plus sign yang block ni, yang putih dengan yang hitam. Okay. Yang hitam untuk copy formula, yang putih ni untuk select. So select sampai sini. And then kita nak copy formula macam biasa, go to bottom right ni, naik plus sign hitam ni, drag ke bawah. So dia akan auto calculate lah untuk the rest of the row and column. Dan kamu tengok ni, percent gain or loss. Dia punya formula I4 divide F4, bawah dia I5 divide F5, bawah dia I6 divide F6, and so on. Last kali I12 divide F12. So dia copy formula. Okay. Okay, so kita dah isi dan calculate untuk bahagian yang perlu dikalkulate. Next kita nak determine totals using the auto sum method. Okay, now kita nak calculate totals menggunakan auto sum button. So how you go to total ni, nampak total kan? So we go to F13. Kita nak calculate total untuk column F kan. So untuk semua value yang ada ni, kita nak calculate total dah. So how can we make it? Click auto sum button on the ribbon twice. Okay, so sini untuk F13 sini, and then go to auto sum sini.
auto sum ni. Klik. And then enter. So dia akan sum lah. Daripada ni nampak dia tunjuk range. Senang kali. Letak cursor di sini. Go to auto sum, klik. So di sini dia akan beritahu range sebelum kita confirm. Sebelum kita enter untuk confirm, dia akan beritahu range berapa kita nak. So kita nak F4 to F12. So daripada sini sampai sini kita nak sum dia. Okay, so betul lah. So kalau confirm betul, kamu enter. And then dia akan calculate lah sum untuk this column. Okay. Sama juga untuk H13 to I13. Okay. Tadi kita buat auto sum untuk satu sel saja. Ni untuk dua sel pula. Sama je. Proses dah. Select dua ni. Auto sum. Okay. So dia akan sum lah. Kamu check sini. Dia akan sum from H4 to H12. H4 to H12 macam sini. Untuk ni pula. Dia akan sum from I4 to I12. Daripada sini sampai sini. So result dia akan sum di sini. Ini pula result dia akan sum di sini. Okay. Ada yang tak dapat buat? H13 tu. Okay. Ulang kali. Okay, sama je. H dengan I ni, saya nak tunjuk, kita boleh buat serentak untuk dua sel. Ataupun lebih sel kan. Tadi satu sel lah. Ni saya nak buat untuk H dan J. So kamu drag lah. H dan J. Kita nak sumkan dua kolom ni. Kolom H sum. Kolom I sum. Okay sorry, bukan J. I sum. Okay. So kita select dua kolom ni. And then click auto sum. So dia akan automatically sum lah untuk. Okay ni untuk H. Dia akan sum. Tengok kalau kamu tengok ni. Formula bar kan, sum range dia H4 titik bertindih ni maksudnya range lah hingga H12. Dia sum dari H4 sini sampai H12. Dia sum semua ni, total dia di sini lah. Sama juga I dia kena ada sum I4 for I4 titik bertindih I12. So daripada sini I4 sampai I12. So value yang ada di sini dia akan sum tambah. Then the display the result di sini. Okay, boleh. Okay, ada yang tak dapat tak? Semua dapat. Dapat lah, Azira. Alright, okay. Kalau semua dapat. Kalau tak dapat, beritahu. Okay, so semua dapat. Kita proceed. Now kita nak determining the total percent gain loss. Okay, total percent gain loss ni. Okay, sama je kita boleh juga copy formula dia. Kan kita nak dapat total untuk ni percent gain loss ni. Nak dapat total dah. Kan ni line total. Kita nak dapat value ni sama juga macam sebelum ni. Kamu boleh pergi klik ke cell sebelumnya. Sini, cell sebelumnya. Kamu ambil cursor plus yang hitam ni. Drag ke bawah kan, copy formula ni, drag ke bawah saja. So dia akan calculate lah percentage untuk total ni, total untuk percentage. Okay, so sini dah boleh copy juga percentage ni, drag saja. Okay, so dia akan calculate total untuk percent gain and loss ni dengan dia bahagi I13 dengan F13. Okay, next. Okay, so sekarang ni kita dah isi dah semua ni. And then untuk part calculate ni, total kita dah buat. Okay, the rest ni nanti kamu boleh sama buat. Now kita nak determine the average of a range of numbers using keyboard and mouse. Kita nak isi pula untuk average macam mana.
highest banyak, lowest macam mana, mana nak buat. So salah satunya adalah kita decel D14. D14. Okay, itu average ni. Ni average. Ni di kolom D. Kita nak dapatkan average untuk setiap value di kolom D. Setiap value di kolom D kita dapat value dia. So macam mana? You type equal AV. Tengok, saya tunjuk dulu. Macam biasa, bila nak start formula, kena guna lambang equal. Kamu type AV. Bila AV ni, dia ada akan display lah option apakah function yang ada dengan huruf AV ni. Ada AV def, ada average, average j, average if, average if s. So untuk ni kita guna average ni. Average yang kedua ni. So kamu double click average ni. Bila double click, okay, dia akan display average kurungan. And then ada cursor berklik. Cursor berklik tu maksudnya kamu kena masukkanlah range lah. Range dia adalah kamu pilih daripada sini. Kan? Drag sampai 12. 14 kamu drag. Bila kamu drag daripada D4 ni, ini D4. Kamu drag sampai 12, so dia akan naik lah sini. D4 ni. D4 titik tindih ni maksudnya range D12. So kita tahulah di sini dia akan display average daripada cell D4 to D12. Kemudian kamu enter. So dia akan display lah result average untuk kolom D. Okay, bila kamu letak cursor di sini, sini result, bila kamu letak cursor di sini, cell di sini, dekat formula bawah nampak dia tunjuk equal average kurungan D4 titik tindih D12. So kita tahulah ini adalah result untuk average this one. Okay, boleh buat. Boleh. Dekat sum tu, auto sum kan. Dekat auto sum pun boleh. Okay, saya cuma tunjuk beberapa alternatif lah. Kan, melalui keyboard, melalui cell, melalui sum button ni. Okay, kita ada beberapa choice lah untuk kita masukkan formula. Okey, ada yang tak boleh? Tak boleh beritahu sebelum saya proceed. Zayani, okey, Zayani. Okey, ya. Khairul Bariah. Kero Bariah, okay. Right, okay. So semua boleh ni? Roha, okay, boleh. Roha. Roha ada lagi tak ni? Ada, boleh. Tak apa, kamu follow pelan-pelan. Kalau sangkut kat mana, nanti tanya saya balik lah. Tapi make sure bagi boleh buat lah. Kalau tak boleh, tanya saya. Okay, follow your slide tu. Okay, next. Okay, next. Kita dah masukkan average. Next, kita nak determine the highest number in range of number using the insert function box. Okay, kita guna insert function box. Masukkan highest. So, select D15. Okay, ni highest. Okay, kita nak menentukan di antara semua ni which one is highest. So how kita nak menggunakan apa ni, insert function box. Okay, macam Haziq cakap tadi, kita klik auto sum di sini, ada list, sini pun ada max. Okay, bila kita klik drop down button ni, dia akan tunjuk lah function-function yang selalu user guna. Kita ada sum, average, count numbers, maximum, minimum. Okay, kalau function yang kita nak guna tu tak ada di sini, kamu boleh klik more function. Dalam more function ni, dia akan ada lagi lah di sini. Beberapa lagi function yang lain. So, untuk mencari highest ni, kita guna max. So, kita choose max.
Klik OK. Bila kita OK, dia akan tunjukkan function arguments box. Okay. Ini salah satu cara lah. Salah satu cara. Okay, so what we need to do di sini dia ada, dia tunjuk lah number one. Number one, kita kena letak range dia. Kita nak ambil daripada D4. Okay. Delete. Dia tunjuk D14 tau. D14 tu yang kita tengah ni atas dia. Kalau kita tak mau, kita nak D4. So delete one, ambil D4. And then letakkan range. Range dah kita guna titik, titik bertindih. D12. Okay, masuk value ni. So nanti dia akan bagi, dia akan check sah daripada D4 ke D12. Dia akan check yang mana paling tinggi. Klik OK. So bila OK, nampak dia akan display result di sini. Okay. Dia check antara semua ni 990 is the highest. Betul tak? Yang ni semua lower. So 990 is the highest. So dia display lah highest value sini. Okay, itu adalah cara menggunakan insert function box. Ataupun next kita nak determine the lowest block. Lowest. Lowest kita menggunakan using the sum menu. Ha, menu yang ni, yang ni auto sum kan. Klik ni, dia ada menu ni, ni menu. Ni adalah sum menu lah. So nak cari lowest kita kena guna min. Kan min. Kamu klik min. Klik min. Bila klik min, dia akan bagi range ni. Range ni kamu cuba select di sini. Nampak? Tadi dia bagi, dia bagi range sini. Auto, auto, masa auto default dia bagi range D14, D15. Kita tak mahu dua ni. Kita nak yang sini. Range. Daripada D4 ke drag sampai D12. Ha, so di sini, di bawah ni nampak formula dah. Min D4 D12. So dia akan change. Kalau dah okay, kamu enter. So dia akan display lah value yang lowest, yang paling kecil antara semua ni. And you found that 380 is the lowest value. So dia display 380. Okay, boleh sampai sini. Ada yang tak dapat? Ada yang confused, tak jumpa ke kat mana? Yang mana? Okay, boleh, boleh. Boleh, okay. Actually saya tunjuk tadi adalah cara alternatif, okay. Average macam mana kita nak cari. Highest macam mana kita nak cari. Lowest macam mana nak cari. Semuanya ada di sum ni. Yang mudah sum ni. Nak mudah, kamu just guna sum ni. Tapi kamu juga boleh gunakan more function ni. Function argument ni. Okay, cuma ada complicated sikit lah. Okay, so untuk cepat, saya tunjuk kamu dengan menggunakan ni lah. Sum tadi lah. Okay. Okay, highest. Letak cursor di sini. D15 untuk determine highest. So, kamu go to auto sum yang button ni. Jangan klik auto sum. Klik auto sum, dia tambah dia sum. Kita nak dapatkan value maximum ataupun highest, so kamu klik drop down ni, ada option, so ambil max, maximum. So maximum akan tunjuk highest, minimum akan tunjuk lowest. Klik maximum. Bila kamu klik maximum, dia akan bagi range D14. Kita tak mau sini, kita tak mau D14, kita nak ni, kita nak daripada D4 ke D12. So macam mana nak buat? Select D4, naik kemudian drag. Select drag. Drag sampai D12 ni. Ha. So di sini pun dah akan naik. Max D4 to D12. Okay, bila dah select, enter. So dah akan display lah nilai maksimum ataupun highest value yang ada dalam range ni. Okay. Sama juga untuk lowest. Cuma lowest kita guna min lah. Letak cursor di sini, go to auto sum option, ambil min, minimum, untuk dapatkan lowest. So bila minimum, dia akan default, auto default choosing these two cell. Kita tak mau, kita nak ni, kita nak D4 to D12. Okay, drag ke bawah.
So di sini check balik min D4 D12. Okay, dah betul. Bila betul, enter. Then dia akan tunjuklah result the lowest value in the range of this range. Okay. Okay, boleh dapat. Yang ni semua okey ya. Rauhah, kamu follow pelan-pelan. Sekejap lagi kalau tak jumpa, tanya saya. Okay, next kita dah masukkan value average, highest, lowest. Okay, now kita nak copy pula. Kita nak copy formula tadi. Kita nak copy range of cell across column in adjacent range. Okay, kita nak copy formula ni. So, kamu select lah. Okay, select ni. Okay, select ni, tiga ni. And then, bottom right, ambil plus sign hitam ni, drag. Drag, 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 drag. So dia akan copy lah formula yang ada di tiga-tiga ni. And then dia copy across the column. Okay, setiap column ni dia akan copy formula ni. Ni formula ni. Ni ikut formula ni. Okay. Sampailah J punya column. Boleh. Hadiratul Fatini. Insya okey. Hadiratul Fatini okey tak? Okey. Okey guys. Apa ni? Irfan Faiz. Irfan Faiz okey. Ada ke tak ada ni Irfan Faiz ni? Okay, sekejap lagi saya go back to Irfan Faiz. Ha, Irfan Faiz, macam mana? Irfan Faiz okey tak? Irfan Faiz, okey ke tak tu? Line okey tak? Ke line problem? Okey, tapi kamu okey tak? Boleh follow? Okay, so kalau okay semua, kita proceed. Okay, save dulu kamu punya workbook. Okay, klik button save ni. Save dulu workbook. Okay, bila dah save. Verifying a formula using range finder. Okay, range finder ni kita guna untuk check formula tu dia guna untuk cell yang mana, untuk range finder ni. So macam mana kita nak check, let's say tadi kita guna calculate untuk F punya column kan. Kita nak check dia punya ni dia guna cell yang mana. So kamu double click dekat F ni, double click dekat F4 ni. Nampak, bila double click dia akan tunjuk D4 multiply E4. So dia akan tunjuk box, dia akan highlight lah E4 D4 E4. So kita tahu dia guna range ni. Okay, kalau yang ni pula dia guna yang formula mana, kita nak check kan. So double click,
saya akan tunjuk lah. Okay, I5 divide by F5. Sama juga yang bawah ni. Double click. Saya akan tunjuk, maximum H4 to H12. So, kita tahulah dia punya range of value yang kita select tu kan. So, that is the function of range finder. Okay, next, I want you to change the workbook theme. Okay, workbook theme. Okay, kalau kita tengok sini. Okay, kita tengok sini semua ni kita dah isi. Cuma adalah sikit-sikit ni kan. Tak isi ni tak apa, nanti you boleh copy. Cumanya, okay, workbook ni dah okay. Data dah ada. Cumanya kita nak bagi dia nampak tersusun dan elok. So, kita guna theme. So, how? You go to page layout. Page layout. And then dekat left sekali, paling kat kiri sekali ada theme, part theme. So you click drop down and then I want you to choose the theme yang nampak professional, nampak standard. Saya tak mahu yang fancy sangat, nak yang standard. So saya akan ambil crop. Okay, saya ambil theme crop. Turn back. Kalau kat home mana ni? Nampak ni? Undo lah maksud kamu? Home ni nampak? Nampak button undo? Tak ada? Kalau tak ada, kamu kena guna ni Ctrl Z boleh? Tak ada lah ni? Tak apalah kamu Ctrl Z. Ctrl Z. Alright. Tak ada, tak apa. Kamu pilih team yang nampak profesional lah. Tak mahu yang fancy-fancy sangat. Okay, nampak yang standard dah sikit. Okay. So, macam saya pilih team crop ni. Dia nampak macam ni lah. Alright, then team dia apply tu semua lah. Okay, dia apply tu semua. Next, kita nak adjust title. Nampak title ni subtitle. Kita nak adjust bagi duduk elok sikit lah kan. So how? Mula-mula kita kena mergekan dulu. Okay, select. Kamu klik A1. Kamu drag sampai J. Sampai J. Okay. Bila sampai J ni, kamu pergi dekat Home tab. Ambil dekat alignment yang pin ni, ada merge and center. Nampak? Klik merge and center. So dia akan merge, dia akan cantum semua cell tu jadi satu dan dia akan centerkan text yang ada. So our title will be merge and center. Okay, and then A2 pun sama, A2 pun buat macam tu juga. Select, drag sampai J, ambil merge and center. So jadi dua-dua dah merge and center lah. Okay, so when both has center, now we want to change the style. Okay, ini kita buat center, kita nak change style kepada title punya style. So select both, drag both. Okay, select dua-dua ni, A1 A2 ni, select. And then kamu go to style punya pane ni, style punya pane kan, ambil cell style ni, cell style ni, klik bawah. Dekat bahagian title and heading ni, kamu go ambil title, klik title. So that can change lah the style of the title and subtitle kepada title punya style. Okay, so dua-dua akan berubah menjadi style untuk title. Semuanya untuk subtitle ni, name main title ataupun title ni subtitle. So sebabkan dia subtitle, kita kena kecilkan dia punya font sikit. So kamu select A2, ambil kat sini, decrease font size, klik sekali saja. So dia akan kecilkan sikit lah supaya ada perbezaan antara title dan subtitle. Okay, sampai sini ada yang tak boleh?
Kira siapa-siapa yang tak dapat. Kalau tak dapat, beritahu, okey? So, kalau kamu tak beritahu, saya assume semua okey. Okey, next. Ha. Siapa tu? Yang mana? Title, okey. Okey, saya back boleh. Eh? Okey, tadi kita dah merge. Okey, dua-dua tadi dah merge. Okey. A1 pun dah merge, dah center. A2 pun dah merge, dah center. Next, kita nak apply style. Okay, okay, saya save sekali. Saya back balik. Okay. Silver dollar ni, text ni ada di A1. Okay, kalau kamu klik A2, nampak tak ada. C3 pun tak ada. Walaupun tulisan dia menjangkaui kolom ni, PC. So, kamu select A1. Select, drag, bukan copy formula tau, ni select plus sign yang putih tu sampai J. Sebab J hujung, sebab J ni hujung, border dia hujung, tu sampai J lah. And then dekat alignment ni, alignment, ambil merge and center ni. Nampak tak? Merge and center. Merge tu maksud dia, kamu cantum center tu, kamu center kan lah text tu. Klik. So dah kamu lah, setiap sel nampak jadi satu sel saja. Okay. Sama juga. Ha, sebab tu kamu guna ni plus sign yang ni, yang putih ni, nampak? Ha, jangan yang hitam tu. Kalau hitam tu dia copy tadi. Nampak? Kalau kamu plus hitam ni, kamu drag. Nampak dia copy, dia copy semua yang ada dalam A2 ni. Kita tak mau copy, kita je nak select. Untuk select, kita guna plus sign yang putih ni. Nampak putih, select, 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 drag, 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 drag sampai J. And then merge and center. So dia center, dia akan centum dan centerkan. Kemudian applykan style untuk dua-dua ni. Select dua-dua ni, select dua-dua ni. Go to cell style ni, cell style, ambil bahagian titles and headings, go to title ni, title ni, so click title, so dia akan change lah the style to title. Cumanya ini A1 untuk title, A2 untuk subtitle. So untuk subtitle ni kita nak kecilkan sikit font dia satu size, so kamu go to sini ni, nampak ni A kecil kan, A ni. Decrease font size. Klik sekali saja. So dia punya font size untuk A2 akan kecil lah berbanding A1. Okay, boleh. Ada yang tak dapat? Okay lah semua. Okay, next kita nak change the background. Kita nak change background untuk title ni. Okay, next kita nak change background title. Select dua-dua ni. Kamu ambil fill ni, nampak tongcat ni. Okay, kalau A ni dia akan color tulisan. So, kalau tongcat ni dia akan color lah background. Dia akan color the whole cell lah. Click drop down, ambil color biru muda ni. Biru muda ni. Okay, so select biru muda. Kemudian kamu go to bahagian border ni. Ni sebelah cat ni ada border kan. Drop down, kamu ambil tick outside border. Nampak? Tick outside border. Click. So dia akan buat lah. Dia akan color. And then dia akan buat border dekat luar. Okay. Alright, so bila dah buat sampai situ, next kita nak
in a word. Okay, applying a sales style to the column heading. Column ni kita dah bahagian title dah siap lah. Kita nak bagi heading lho. Okay, ni heading punya column. Okay. Untuk heading column, kita nak apply style menggunakan heading 3. Okay, so apa kamu boleh buat? Select dulu heading ni. Select dulu heading. Select, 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 select. And then go to sales style sini. Drop down. And then dekat title and heading ni, kamu ambil heading 3. Buat heading 3. Klik heading 3. So, dia akan change lah the style for the heading ni kepada heading 3. Okay. Okay, heading 3. Kita guna style. And then dekat total pula. Total pun kita nak guna style total sebab ada style total. So dekat total ni kamu drag, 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 drag. Total. Go to sales style. And then dekat title ni heading ni juga. Go, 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 go. Belakang title ni. Nampak title ada total. So klik total. So bila kamu klik total ni, atas dekat ni setiap selection ni, dekat atas dia ada single line. Manakala di bawahnya ada double line. Okey, menandakan ini adalah bahagian untuk kita untuk total punya bahagian. Okey, so style total memang macam ni. Atas satu line, bawah ada dua line, double line. And then untuk row punya title ni kita bold. Kan average, highest, lowest, select all these three. And then kamu boldkan saja. Klik bold. Bold. So, dia akan bold lah. Okay, sampai sini. Ada siapa yang tak boleh buat sampai sini? Ada siapa yang tersangkut? Kat mana-mana? Haziq ke Haziq? Okay lah. Izzah Nabilah. Okay. Alright, so kita proceed lah. Tak apa, saya record. Sekejap lagi kalau ada part yang kamu missing, kamu tengok balik. Okay, so kita dah buat ni. Now kita nak format untuk center data in cells and format date. Select range B4 sini sampai B12. Select. And then kita centerkan ni di alignment kan. Alignment ni ambil center. So center. Kita dah center dah untuk simbol. And then kita nak set pula style untuk date. Kan ni date required. So dalam ni ada dia punya date. Kita nak setkan specific style. So select semua ni. Select semua yang date ni. And then kamu go to sales style. Bukan sales style ni. Number. Bahagian number ni. Number. Kat sini ada date kan. Kamu klik launcher ni. Kamu klik launcher ni. Ni nampak launcher dah. Launcher ni anak penuh ni kan. Klik launcher. Ambil date. Klik date. And then kamu select yang ni. Kamu select yang nampak ni. Yang mana year dia ni, dia letak 2 saja kat belakang. Dia tak letak 2012. Dia letak 12 saja. Select yang tu. And then klik OK. So dia akan change format to ikut format yang kita pilih tadi. Okay, kalau kamu tengok saya buat ni kan. Okay, yang ni nampak dia ubah format 12, 1, 12.
kamu klik di sini, dia tunjuk 12, 1, 12. Tapi bila di formula bawah, dia tunjuk fullnya. 12, 1, 20, 21. Okay. Yang ni pula, apa? Dia tak ubah. Sebab apa? Sebab salah. Terbalik kedudukan man dan juga day dah. Man and day ni. Ni sepatutnya man. So, 16 tak boleh lah. Tak ada kan. So, kamu ubah. Saya ubah ke 10. Enter. Ha, baru dia ubah ke format yang kita pilih tadi. Sama juga yang bawah ni sebab dia 17. 17 mana ada bulan 17. Ubah ke, tak payah mana yang lebih tu, kamu ubah ke 10. Okay, macam ni okey. Macam ni 20. Salah. Kamu ubah ke 10 saja. Ini pun 14 salah. Ubah ke 10 saja. Ini pun 14 salah. Ubah ke 10. Ini pun 14. Ubah ke 10. So semua ni dah. Okey, sampai sini. Okey tak? Okey, sampai sini kamu save dulu kamu punya workbook ni, save. Kita stop dulu sampai page slide 54. Okey, sampai sini kita stop dulu sampai slide 54. Okay, any question up to what we have done at the moment? No question lah. Okay, kalau tak ada, tak apa, saya stop dulu video ni. Nanti kamu boleh refer, saya akan upload, saya akan boleh refer lah.